majlis-majlis yang dianjur pihak kerajaan Barisan Nasional. Kita sedia maklum bahawa majlis-majlis tersebut kebanyakan penceramahnya menghina Islam. Apakah pandangan ulama tentang kehadiran kita ke majlis tersebut? Bismillahirrahmanirrahim. Kita ambil satu hadis daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadis ini diriwayatkan oleh Huzaifah. Huzaifah ibnu Yaman. Dia kata kana an-nasu yas'aluna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anil khairi wa kuntu as'aluhu anil syarr. Ni ayat Huzaifah. Dia kata sahabat-sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam biasanya kebanyakan mereka ni bila jumpa Nabi, mereka akan tanya Nabi mengenai benda baik. Sebab sahabat ni perangai dia dah tak puas hati dengan amalan, nak tambah sokmo. Tu perangai sahabat. Akhir sekali bila jumpa Nabi, dia tanya Rasulullah, so kerana nak berebut. Kalau Nabi royak benda baik tu banyak je, tapi tak puas lagi. Wa kuntu as'aluhu an syarr. Tapi aku ni, kata Huzaifah, ayat cerdik dia. Dia tanya ayat dia cerdik, tapi kita boleh baca. Wa kuntu as'aluhu an syarr. Cuma aku salah tak serupa. Aku bila jumpa Nabi ni, aku tak ada angin mana nak tanya benda baik. Sebab banyak doa. Aku tanya Nabi benda buruk. Aku akan tanya Nabi benda-benda yang tak malik. Makhafata'an yudrikani. Kerana aku takut kalau benda buruk tu mari depan mata aku, aku takut kena. Jadi bila aku tahu awal-awal Nabi royak benda ni tak malik, aku akan lari. Aku akan tinggal awal-awal. Jadi cerita yang ada tu panjang. Antara yang Huzaifah tanya, dia kata, kutu ya Rasulullah, inna kunna fi jahiliyatin, faja'an Allah fi jahiliyatin wa syar, faja'an Allah bihadal khair, fahal ba'da hadal khair min syar. Huzaifah tanya, ya Rasulullah, kami dulu duduk dalam dunia jahiliyah. Jahiliyah kota Mekah ada Kaabah tu, jahil ke jahat boleh masuk berhala. Jahiliyah. Akhir sekali dengan rahmat Allah Ta'ala, tak ada orang tak tahu sebab apa. Allah Ta'ala mari rahmat wa alimu. Ketika mana orang lain duk tunggu Nabi Muhammad akhir zaman tu, orang Yahudi duk tunggu, orang Kristian duk tunggu, mari kepada daripada kalangan mereka sendiri, tiba-tiba mari Mekah. Tak ada siapa tahu. Dengan rahmat Allah Ta'ala, sekarang ni kami duduk dalam dunia baik. Kami nak tanya, fahal ba'da hadal khairi min syar. Kami nak tanya, lepas yang baik ni ya Rasulullah, ada mari tak benda buruk? Akan mari kau pula benda buruk sebagaimana itu? Nabi jawab ada. Hanya mula-mula. Lepas tu dia tanya balik, ya Rasulullah, lepas buruk ni, buruk siapa khemat akan mari balik benda baik? Rasulullah kata ada, mari pula benda baik. Mari, wafihi dakhan. Kita nak masuk jawapan dah. Wafihi dakhan. Nabi kata baik, akan mari balik tapi tak serupa dengan zaman aku. Dia akan mari baik tapi ada kelabus, ada berabuk sikit. Nabi kata, wama dakhanuhu ya Rasulullah. Bapa berabuk, maknanya baik tapi berabuk, maknanya tak terlihat sempurna dulu. Nabi kata, qaumun yahdu nabi ghairi hadi. Muakit jumpa daripada kalangan umat aku satu kumpulan manusia yang menyeru tapi tak guna dah hidayah aku, tak guna sunnah. Kerana ilmu banyak doa, kita tahu umat Nabi ni bila Nabi mati kat Allah Ta'ala buka ilmu banyak, harta banyak. Akhir sekali manusia cerdik. Bila walaupun umat Islam rasa cerdik, dia mula tak ambil tahu dah sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi Nabi kata start sini lah buana. Duduk bawa Islam, tapi dia mula mengajar guna otak. Baca Quran pun syarah guna otak. Akhir sekali timbul masalah. Tapi Nabi kata benda tu baik lagi. Maknanya ulama ramai lagi. Ulama ramai lagi, pejuang Islam ramai. Qultu fahal ba'da dhalika khairi min syar. Ya Rasulullah, bila bagi yang baik nombor dua ni, mari buruk pula kau khemat dengan gitu je. Huzaifah tanya. Maka Nabi jawab apa? Nabi kata, ya, lepas hak buruk ni akan mari, lepas hak baik hak ada masalah ni akan mari buruk hak teruk. Du'atun ala abwabi jahannam. Ini tuan-tuan semua, ni cerita akhir zaman. Nabi sebut hujung dah ni jawapan dia, soalan-soalan. Nabi kata, du'atun ala abwabi jahannam, man ajabahum ilaiha qadhafuhu fiha. Nabi kata, mu akan jumpa saat paling buruk
iaitu daripada kalangan umat aku sendiri, penyeru-penyeru, pemimpin, penceramah, ustaz ke siapa, dia menyeru, tapi sepatutnya dia umat Islam ni seru pada syurga, tapi dia ni orang Islam, tapi belakang dia neraka jahannam. Menyeru kepada neraka jahannam, Allah Ta'ala sebut, ha ni, apa dia, Allah sebut, Allah, Nabi kata apa? Nabi kata, man ajabahum ilaiha qadhafuhu fiha. Ini asal dia, bagi siapa pergi dengar, dia terima qadhafuhu fiha, dia akan masuk neraka. Kok doa ni, akan lepas dia ada masuk dalam neraka jahannam. Bila sapas ini Huzaifah buti, dia tanya, ya Rasulullah, sifhum lana. Allah kata teruk yang ni, kalau mereka ajak masuk neraka, tak boleh lah mereka. Kalau Jepun ajak masuk neraka, tak boleh. Ni umat Islam. Jadi dia boleh, ya, ya Rasulullah, sifhum lana. Suriak sifat-sifat hak ni ni, hak umat hak boleh ni. Nabi kata apa? Hum min jildatina wa yatakallamuna bi alsinatina. Nabi kata, mu nak kenal dia tak payah, kerana dia bukan daripada mereka. Mungkin tak payah, payah. Silap sebut. Kalau mereka tu mudah. Tapi masalahnya, doa penceramah pemimpin ni, min jildatina, keturunan mu, serupa kulit dia, serupa kulit kita. Kalau Arab-Arab jati, Melayu-Melayu jati, asli, sama-sama kita. Wa yatakallamu nabi al-sinatina. Dan dia cakap apa bahasa mu. Kalau kita Melayu, dia cakap Melayu. InsyaAllah. Bahasa Melayu. Kalau dia Arab, cakap Arab. Bukan daripada Amerika, bukan daripada Jepun. Ini keadaan akhir zaman yang berlaku. Dan ulama kita sebut benda ni berlaku hari ni. Benda berlaku hari ni. Kenapa? Kerana dalam sejarah umat Islam 1400 tahun, 1400 tahun lebih, tahun 90 tahun lepas, berlaku sejarah itu yang tak pernah berlaku dalam sejarah 1400. Bila jatuhnya khilafah Islamiah, kerajaan Islam terakhir duk Turki jatuh tu, pada masa tu dalam sejarah 1400 tahun tak ada kerajaan, tak ada kerajaan Islam yang sebenar, khilafah tu tak ada, menyebabkan semua negara Islam ni tunduk kepada barat. Ha, pada masa ni lah ulama kita sebut mu akan temu pendakwah-pendakwah, pemimpin-pemimpin yang mula kecek tapi tidak ajak pada Quran hadis. Ajak mana? Ajak sokong barat, pakar undang-undang lorat, ambil sekular, pisah ke agama daripada politik. Hak ni ni bukan ajaran Islam. Ajaran tak betul, ajaran tertuduh dah daripada mereka. Ha, hak ni Nabi kata, umat aku sendiri ajak orang masuk neraka. Jadi kita lagu mana? Nabi kata, man ajabahum ilaiha qadhafuhu fiha. Bila siapa pergi dengar, tiba-tiba dia terpengaruh, Nabi layak awal-awal. Nabi kata, bagi siapa terpengaruh, pergi dengar, dia terpengaruh, Allah. Hak ni ni akan lepas dia dalam dalam api ni aku. Akhir sekali ubat dia lagu mana? Ubat dia, Huzaifah tanya, ya Rasulullah, apa ni? Dia kata, mada ta'muruni in adrakani dhalik. Ya Rasulullah, kalau aku jumpa puak ni, Huzaifah sebut, usin dia ni, tak patut usin lah, kerana dia ni zaman Rasulullah. Hak Nabi cerita ni dekat kiamat, tentulah dia tak ada. Tapi tapi sahabat ni, dia pegang ilmu Nabi, dia tanya, ya Rasulullah, kalau Allah Ta'ala beri aku hidup, aku jumpa puak ni lagu mana? Aku nak buat kan? Nabi kata apa? Talzamu jama'atal muslimina wa imamahu. Wajib atasmu, walaupun orang sesak belakang, hari ini tak ada dah khilafah, tak ada dah kerajaan Islam, wajib atasmu duduk bersama dengan jemaah Islam. Duduk ramai-ramai dengan jemaah, ada tu iman. Ha ni. Kita punya kewajipan kita. Jadi tuan-tuan semua, soalan kita, kita nak dengar. Orang duk kecek, kadang-kadang setengah tu ustaz. Dah ustaz sokong kerajaan, kerajaan sekular pun sokong. Marah nak pula sokong perjuangan Islam. Kita duk dengar tu tak apa kok. Jawapan dia, nah, jawapan dia ke mana? Hak ni yang mana suruh Ustaz Azhar jawab. Betul Ustaz. Okay. Boleh ke dekat orang siam? Siam tak tahu lah. Nak dengar orang cakap hak tak betul, boleh ke dok? Banyak orang tanya saya, boleh baca tak kitab Injil? Soalan tu banyak. Boleh baca tak kitab Injil? Saya kata boleh. Tapi mau baca Quran.